Okey, kita sambung lagi kita punya tajuk dalam chapter 4 ini. Dan subtopik yang terakhir kita nak tengok charging and discharging capacitor. Proses dia kita boleh tengok dengan cara kita tambah resistor. Jadi semua proses charging yang kita kaji ni adalah through resistor. Okey, dalam tajuk ini kita akan kenal yang pertama time constant, kemudian graf QT dan juga IT. Kemudian kita akan gunakan formula untuk mengira charge, remaining charge for discharging and charging process. Okey, jadi kita tengok dulu mula-mula apa itu time constant. Time constant ni adalah masa. Simbol dia simbol tau. Tau ni simbol dia. Apa itu tau? Tau tu adalah time constant. Jadi nilai time constant ni kita boleh dapat dengan cara kita darabkan hasil darab antara R dan juga C. R tu resistant dan juga kapasitan. Jadi apa tiba-tiba ada resistant dekat sini kan? Time constant ni adalah untuk mengira masa yang diambil untuk proses charging bagi kapasitor yang disambung bersama dengan resistor. Kalau kita nak charge melalui resistor, dia mengambil masa lah. Kalau tak ada resistor, kalau kita ambil kapasitor sambung kepada bateri terus, dia terus penuh. Jadi kewujudan resistor dekat sini adalah untuk melambatkan proses charging dan juga discharging. Kita tak nak dia penuh cepat-cepat. Kita tak nak dia discharge cepat-cepat. Kita nak lambatkan dia. Jadi kita letaklah resistor kat sini. Hasil darab R dan juga C ni akan menghasilkan nilai time constant T. Okay, dia punya tau ni. Nama lain dia adalah relaxation time. Kita darabkan R dan C, kita dapat time constant tu. Dia adalah scalar quantity dan unit bagi tau ataupun time constant ni adalah second, masa lah. Jadi dia saat lah dia punya unit untuk masa. Okay, jadi kalau ikutkan, kalau kita darabkan R dengan C, R tu unit dia ohm, C unit dia farad. Patutnya ohm farad lah unit dia, tapi tidak. Hasil darab dua benda ni dia akan menghasilkan satu nilai dengan unit second. Jadi itulah yang unitnya nilai time constant ini. Jadi apa itu time constant sebenarnya? Dia memang value kita dapat, tapi secara definition dia kita boleh faham melalui proses charging dan juga discharging. Jadi proses charging, kalau kita nak tanya apa itu time constant untuk proses charging. Jadi proses charging kita katakan time constant adalah masa yang diambil untuk mencapai 63% kepada maksimum charge. Jadi kapasitor ni dia macam bateri lah, kalau macam bateri handphone kan. 1 bar, 2 bar. Okey, semakin lama bila kita charge daripada kosong menjadi penuh. Masa yang diambil untuk satu kapasitor penuh sebanyak 63%, itu adalah masa dia adalah time constant kita lah, tau. Okey, contohnya 60 ataupun 160 second. Masa yang diambil untuk dia penuh sebanyak 63%, belum 100%, tapi dia penuh sebanyak 63%. Ini adalah masa yang diambil untuk nilai ni, jadi dia adalah dia punya time constant. Jadi kalau penuh, charge dia Q0 lah. Jadi kita tak nak tengok yang penuh, kita nak tengok pada 63% ataupun 0.63 darab dengan nilai penuh. Jadi masa dia adalah time constant. Kalau untuk proses discharging pula, kalau kita bayangkan dia macam bateri, saya lukis logo bateri ni senang lah supaya nak tengok berapakah charge yang hilang selepas masa kita start. Okay. Kita start masa, tengok. Time constant adalah masa yang diambil untuk charge tu hilang sebanyak 63%. Bila dia hilang sebanyak 63%, yang tinggal hanyalah 37%. Jadi sebab itu, definition bagi time constant untuk proses discharging, time constant is defined as the time required for the charge on the capacitor decrease to 37% of its initial value. Jadi 37% ni adalah dia punya charge remaining. Okay, kalau yang loss ataupun transfer 63%. Jadi anda kena faham lah
Kenapa definition dia 163, 137. Jadi nilai dia sebenarnya sama je 63%, tapi satu charging maksudnya yang masuk lah, ataupun untuk discharging dia hilang. Dia loss sebanyak 63%, tinggal 37%. Okay. Jadi ini dia punya proses. Jadi kalau kita tengok lita untuk proses charging, kita tengok charging dulu. Bila nak charge sesuatu kapasitor melalui resistor, mestilah ada bateri. Bateri ada, resistor ada, kapasitor ada. Jadi bila kita switch on, okay, dia punya charge yang ada dekat bateri ni dia akan supply melalui resistor. Mula-mula 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Jadi kalau kita bayangkan charge ni dia macam macam kereta lah, ataupun benda yang bergerak lah, mengisi satu ruang kosong dalam kapasitor. Jadi bila kita nak charge kapasitor ni, asalnya kapasitor ni kosong, lama-lama kelamaan dia penuh. Jadi inilah yang diterangkan dalam explanation di sinilah. Jadi kita tahulah daripada kosong semakin penuh, tetapi sifat dia macam mana. Kapasitor ni bila dia kosong, macam kita jugalah, kalau perut kita kosong, kita sangat lapar. Bila kita lapar, kita akan makan dengan laju. Jadi mula-mula charge yang pertama tu dia masuk dengan cepat. Charge yang kedua pun cepat, masuk terus. Charge yang ketiga pun cepat. Lama kelamaan, bila semakin lama semakin penuh, charge tu mulalah malas nak masuk, lambat. Lama kelamaan sampai dia maksimum, okay, dia semakin slow. Jadi graf di sini menunjukkan sifat tersebut. Kita tahu asalnya charge memang kosong. Lama kelamaan dia mencapai maksimum charge. Charge ni adalah dia punya berapa bilangan charge yang masuk dalam kapasitor tu. Mula-mula sikit, lama-lama banyak. Jadi dia punya curve dia bukan straight line, dia dalam bentuk curve. Dia tak berkadaran terus. Awal-awalnya banyak terus, lama kelamaan dia semakin mendatar. Dia macam keluk COVID lah, COVID kan. Kita tengok graf COVID macam tu lah. Bila dia rapid, dekat sini dia rapid lah. Maksudnya kadar dia tinggi. Jadi macam orang lapar, dia gelojoh. Jadi selain daripada itu, kita tengok juga graf current melawan masa ni. Okay. Current tu definition dia adalah perubahan charge. Kadar perubahan charge. Jadi kadar perubahan charge tu maksudnya berapa banyak charge yang masuk dalam kapasitor tu. Mula-mulanya initially dia punya nilai dia sangat tinggi. Macam kalau orang dekat sini lah gelojoh. Lama-lama dia dah kenyang sikit, dia kurang lah gelojohnya. Okay, lama kelamaan dia kurang gelojoh. Macam orang lapar kan. Bila dah kenyang, dia makan perlahan sikit-sikit dia. Jadi sifat current macam tu. Jadi charge dan juga current ni dia ada kaitan, dan anda kena faham sifat dia. Kalau kita ikut, kita bayangkan macam orang makan lah. Kalau perut kosong, kita gelojoh. Kalau dah semakin kenyang, dia semakin perlahan kadar pengambilan makanan. Okay. Jadi itu proses charging. Daripada graf Q ni, kita dapat satu formula, iaitu formula charging bagi kapasitor melalui resistor. Jadi formula dapat daripada graf. Di mana Q ni adalah charge in capacitor at time t. Contohnya saya suruh kamu kira berapakah charge selepas 60 saat. Jadi anda masukkan time dia 60 saat, di mana Q ni adalah maximum charge. Okay. RC resistant, C capacitance, R darab C, kita boleh pakai time constant. Kadang-kadang dia bagi time constant, jadi tak perlulah masuk R dan C, kita masuk terus RC ni, ganti terus sebagai time constant. Okay, jadi Q yang kita kira ni adalah masa yang diambil, Q yang kita kira ni adalah charge pada satu-satu masa. Tengoklah masa yang kita nak tu berapa nilai dia. 10 saat ke, 200 saat ke. Okay. Itu untuk proses charging.
Manakala untuk proses discharging, litar dia lain sikit. Okay, bila discharge maksudnya kita nak gunakan charge yang ada dalam kapasitor tu. Jadi bateri dah tak ada lah. Kat sini tak ada bateri. Hanya ada kapasitor dan juga resistor. Apa yang berlaku bila switch kita tutup, charge-charge yang sedang ada dalam ni, maksudnya dia dah penuh dengan charge. Bila satu kapasitor tu dah di-charge ataupun dah melalui proses charging, barulah dia boleh discharging. Bila dia dah melalui proses charging tadi, kapasitor ni dia penuh dengan charge. Dia dah ada Q0. Jadi dia maximum charge. Bila dia switch on, charge tu akan pergi ke resistor dan ditukarkan kepada heat. Charge ni bergerak ke resistor, dia akan hilang lah. Jadi macam tadi jugalah, kalau kapasitor tu penuh dengan charge, dia punya sifat dia terbalik daripada tadi. Kalau kita macam ni, kita boleh bayangkan lah, dia macam belon. Belon yang penuh dengan air. Apa yang berlaku kalau kita tebuk lubang kat sini? Dia akan keluar air dia. Okay? Jadi air ni akan keluar dengan laju bila belon ni penuh. Dia akan terpancut laju lah. Lama kelamaan, dia punya kelajuan dia akan berkurang. Lama kelamaan dia meleleh je kan. Jadi ni sifat satu kontainer yang sedang penuh, lama-lama dia semakin lama semakin berkurang dia punya isi. Jadi kapasitor sifat dia macam tu. Mula-mula dia keluar banyak, kemudian lama kelamaan dia perlahan. Okey. Jadi daripada situ kita boleh tengok graf ni, kita boleh bayangkan sifat tadi. Asalnya charge dia penuh, lama kelamaan dia berkurang. Tapi dia bukan berkurang secara straight line, dia berkurang dengan kadar. Maksudnya mula-mula ni dia banyak berkurangnya, kemudian dia lebih mendatar. Jadi sifat itu kita terjemahkan dalam graf current dan juga masa, current melawan masa. Jadi current ni macam dia punya kadar air tadi lah, terpancut kuat. Jadi ketika dia penuh, current akan keluar banyak. Dia akan rapid. Jadi charge tu menderu-deru keluar. Lama kelamaan, semakin lama semakin berhenti. Dia meleleh je kan. Jadi macam itulah sifat dia. Jadi graf ni dia terbalik sebab negative direction sajalah. Kalau kita lukis dia macam ni pun tak ada masalah sebab current adalah scalar. Jadi daripada graf ini kita dapat satu function untuk discharging bagi kapasitor. Di mana Q ni macam tadi juga, Q adalah charge at time t. Jadi charge ni adalah remaining charge. Q0 adalah maximum charge, T time, macam biasalah R dan juga C, resistance dan juga capacitance. Ni darabkan dapat time constant. Okay. Jadi kita akan gunakan formula ini dengan pemahaman sifat kapasitor dan juga charge dan juga current dalam proses charging dan juga discharging. Okay, jadi itulah yang kita akan gunakan. Jadi setakat tu dulu. Nanti kita akan sambung untuk chapter yang seterusnya lah.